Saya sebenarnya mengambil keputusan ini ialah untuk bertanding MT ini ialah kerana telah diputuskan oleh Badan Perhubungan UMNO Negeri untuk menghantar satu-satunya calon yang bertanding ini kerana ada visi yang tertentu. Visinya ialah untuk membantu kemenangan Selangor dalam PRU yang ke-14. Itu sebabnya Yang Berhormat Dato' Seri Noor Omar, Pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri, mengambil keputusan untuk tarik diri supaya gandingan dia bertukus lumus di negeri apabila ada wakil di MT nanti. Mudah-mudahan kita minta supaya perwakilan seluruh negara memahami hakikat ini, dan antara dia dengan saya dianggap orang yang senior di negeri Selangor ini agar dapat memberikan sinar baru bagi memenangi PRU yang ke-14.